Sebagai bukti sokongan anda yang dihormati, jangan lupa tekan butang subscribe, like, komen dan share video ini. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Memohon internet percuma 1 gig mengikut syarikat telco masing-masing. Melalui video terdahulu berkenaan pemberian internet percuma 1 gig sepanjang tempoh PKP yang bermula 1 April 2020, ramai yang bertanya macam mana untuk mendapatkannya. Ini kerana lain, syarikat telco maka lainlah cara dan sistem mereka. Di sini saya nak pesan, jika ada mesej dari nombor yang tidak dikenali menawarkan pakej-pakej tertentu, pastikan anda menghubungi syarikat telco anda terlebih dahulu sebelum mempercayai arahan mesej-mesej yang masuk. Baiklah, kita mulakan dahulu dengan Celcom sebab saya sendiri pengguna Celcom dari dahulu sehingga kini. Celcom akan menawarkan data 1GB percuma setiap hari bermula 1 April hingga 14 April 2020. Ianya ditawarkan kepada semua pengguna postpaid, prepaid dan juga enterprise. Ianya akan diberi secara automatik terus masuk ke telefon anda bermula 8 pagi sehingga 6 petang setiap hari. Ini bermaksud jika anda pengguna Celcom, anda akan dapat internet percuma ini secara automatik tanpa menaip atau mengisi apa-apa untuk mendapatkannya. Tiada data yang dibawa ke hari seterusnya jika tidak digunakan sehingga habis. Untuk maklumat lanjut, anda boleh layari www.celcom.com.my. Digi. Pengguna Digi akan memperolehi data 1GB percuma bermula 8 pagi hingga 6 petang bermula 30 mas hingga tamat tempoh perintah kawalan pergerakan kelab. Ianya ditawarkan kepada pengguna postpaid broadband. Anda perlu menebus data ini melalui aplikasi MyDigi. Untuk maklumat lanjut, anda boleh layari www.digi.com.my/shop/digicares. Maxis. Maxis juga menawarkan data 1GB percuma setiap hari bermula 1 April 2020 sehingga tamat tempoh perintah kawalan pergerakan. Anda boleh menggunakan bermula 8 pagi sehingga 6 petang. Kesemua pengguna Maxis, Hotlink Postpaid, Prepaid dan Maxis Business akan ditawarkan inisiatif ini. Anda perlu tebus data percuma ini melalui aplikasi sama ada My Maxis App, My Maxis Biz App atau UMB dan pilih 1GB Daily Pass Option. Untuk maklumat lanjut, anda boleh layari www.maxis.com.my. U-Mobile. U-Mobile akan menawarkan data percuma 1GB setiap hari bermula 1 April 2020 hingga tamat tempoh PKP. Ianya akan diaktifkan bermula jam 8 pagi hingga 6 petang. Penggunaan akan menggunakan data ini dahulu sebelum data tersedia dan boleh juga digunakan sebagai hotspot. Ia hanya ditawarkan kepada pengguna postpaid, prepaid dan broadband kecuali WeChat Go SIM plan. Untuk aktifkan data percuma ini, anda perlu ikuti langkah di bawah. Untuk maklumat lanjut, boleh layari www.u.com.my. Yudu. Pihak Yudu juga menyediakan inisiatif sendiri dengan menawarkan 1GB data internet secara percuma setiap hari bermula 30 Mac hingga 14 April 2020. Ianya ditawarkan kepada pengguna aktif yang melanggan mana-mana pakej. Data 1GB percuma tersebut akan digunakan terlebih dahulu kemudian barulah menggunakan data sedia ada. Ianya akan dimasukkan secara percuma ke dalam telefon anda. Untuk maklumat lanjut, boleh layari www.yudu.com.my COVID/COVID-19 Initiative. Tuntok. Data internet percuma sebanyak 1GB turut tersedia untuk semua pelanggan Tuntok atau mitra termasuk keahlian baru ataupun sedia ada. Data ini diaktifkan secara automatik selepas pengguna melakukan penebusan menerusi mesej. Ia hanya boleh digunakan setiap hari antara jam 8 pagi hingga 6 petang sepanjang tempoh PKP. Paling penting, para pelanggan perlu memastikan akaun mereka adalah aktif bagi menikmati penawaran percuma ini. Untuk menebus, ikuti langkah mudah di bawah. Sekian, terima kasih.